Assalamualaikum and good morning. Masa ni kami di River Safari. Yeah. Masa. Bagaimana Rifat? Kita fokus. Bagaimana Rifat lagi? Alam fokus tadi. Bagaimana Rifat? Ani director abuse ni. Nari, senyum. Happy, buat muka happy. Endak lah. Yeah. Help me, help me. So guys, I think we're going to our boat rides. Yeah. Boat rides, yeah. Let farm. Baik, kami ke Temburong melalui jeti. Yeah, Temburong. Dah. Kami naik river cruise. How do you say I found you attractive in Arabic? Cruising. Ada bike back, sir? Hello. Hello. Ada bike? Ah, ada. The cruise was macam So we're expecting more than it. Yeah. Boleh lah. Yeah. Tidak, bukan. Macam siap. Kawan ku tu. Tu lah lah. Kawan ku. Ya, pandang. Tu. Kan wadah, weh. Masya Allah. Itu lah. Kamu flash lah. Maka you buat. Kata-kata lagi makan tu. Saya lupa. Saya lupa. Guys, some bad news. Hujan. Baik. Hujan. Rainy. Rainy. Hujan yang turun bagaikan air mata yang menitis kerana kesedihan. Panjang. Baik. Baik. So guys, at the moment we're going inside. We're going inside, guys. Kami going inside. Aku abis ya nih. Tapi siapa yang fokus? So me masa ni. Okay guys, at the moment I'm in Queensway nak shopping. So see you
soon lah. Bye. So guys, we're in the car right now. We're going to Bugis Junction. Mana Vic? Ha? Mana? Yes. Assalamualaikum Yan. Assalamualaikum. Apa khabar Yan? Alhamdulillah. Sorry lambat. Sorry lambat. Sorry ya? Okay. Jam lah. Jam sana. Kat sana jam jam. Jam lambat. Apa? Ya. Konten. Okay, good evening. Ini masa ini kami berada di rumah saudara di Singapura. Yes. Let's tadi tengok apa si Miron. Ada masalah ni kan? Ada kerusi modok di lantai. Ngam. Okay, ngam. Okay. So, assalamualaikum. So, kami bersama ni my Singaporean side of the family. Macam mana ni, diorang makan apa? Ni lah. Makan mie plus you. Cantik kan? Aku makan mie plus you. Apa kau makan, Bek? Mie plus you. Hah? Oh, kembar. Silakan. Macam apa? Jadi sekarang saya makan main kamera tu. Makan dulu. Aku and Afiq akan buat little segment. Lagu apa yang kami hand signal ni? So macam ni lah segmentnya. Tidak, Afiq lo. So aku bagi hand lah. Ini artisnya tulus. Okay, semua tulus. Biasa. So, dah makan satu lagu dah. Ada yang Indonesian yang melihat video ni. Please follow us on Instagram. Okay, sasam. Amirul Adi, side effect. Okay. Nanti. Kau. Basar. Senyum. Manis asu dan seminggu. Tu dia. Ada bisa dia. Pada hari ini. Eh, kau nak ajis dari kurapa? Aduh, boleh harap back. Alkak ajis saran kamu. Cut the whisper challenge. Okay, here's another segment. Kami akan buat whisper challenge. Selamat datang ke whisper challenge edition Munayan social media influencer. Muslim. Word school next is Hazwan Matasan. Ada Hazwan Matasan. Menjauhnya macam saleh lah bunyinya. Isteri bersaleh. Ni kan sikit suaramu, ni kan sikit suaramu. Tentang ke? Siapa? Eh, alam. Alam lah, kira satu lagi. Cepat pelan-pelan. Ini macam ini lah. Tak. Juan Madia. No.
Some extras in this vlog. Yes. Ada aquarium in Singapore. Cemukan yo. Eh, cemudang yo. Cemukan kui. Also, yeah. Dulu pelihara fighting fish. Dah ada scientificnya dah tak tahu. Tapi itu apa namanya tu yang banyak tu? Yang biru tu betta fish. Ada. Aku yang kebakar. Macam mana kemelan juga. Aku tu. Dua ke barat. Aku makan dua tiga. Aku masih jauh, aku masih jauh. Tiga. Doi. Tiga. Halo. Ini amat video bis. Bye bye, thank you for the night, bye. Bye, assalamualaikum. Bye. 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 B